Assalamualaikum. Selamat pagi. Ini alhamdulillah ada orang yang hati ketah nak bagi uji kaji dekat Vios 2019 spek E untuk pasang pedal dengan auto cruise . So ni macam biasa lah, cabut steering. Okey, cabut steering ni macam biasa lah. Follow pada video saya sebelum ni. Cabut airbag ni yang dekat dekat lubang ni. Dekat lubang ni ada 3. Klik dia tu kena cabut. Lepas tu bila dah cabut ni, untuk cabut steering ni kena buka ini soket airbag, ni soket horn. Lepas tu ni soket soket steering remote ataupun soket pedal shift. Ni soket pedal shift. Yang ni nanti yang kita akan sambung nanti untuk sambung pedal shift. Steering ni kita kena buka sebab kita nak pasang housing pedal shift. Ni ni housing pedal shift yang kita akan pasang dekat belakang ni. So lepas semua soket dah cabut ni, buka soket ambil ratchet saiz soket saiz 19, buka yang ni. Buka yang ni. Lepas tu ketuk-ketuk sikit kiri kanan, dia akan boleh cabut steering ni. Macam tu je. Ingat sebelum cabut steering ni, make sure semua soket sini ni kena cabut semua. Rosak benda ni mahal bosku, mahal mau repair. So yang ni, yang pedal shift ni yang kita akan convert masuk ke sini. Nanti saya akan tunjuk cara buka dia. Sekarang untuk kita nak tukar kabel ni. Ni soket yang pegang soket pedal shift ni. Kita kena tolak dia keluar. Macam tu je. Okey. Lepas tu dalam ni ada 2 skru. Satu yang ni, satu yang ni. Kena buka. Okey, sekarang ni kita kena cabut 2 skru ni. So bila dah cabut 2 biji skru ni, kita akan boleh buka ni steering remote. Cara dia tangan letak sini, okey. Dia payah sikit macam yang ni ya. Macam tu. Macam tu. Sekarang dah tercabut. Ni ya. Yang ni kita akan pakai balik nanti. Okey. So untuk buka kabel belakang ni je. Klik je. Untuk buka kabel belakang ni je. Ni tolak air. Okey. Ni tolak air. Lepas tu satu lagi dekat bawah ni. So sekarang dah tercabut. Nak tukar steering kabel pun macam ni. Kalau nak pakai balik switch asal dia tu. Kita balik ni. Kita ambil ni, kita pasang balik. Make sure dia akan masuk slot dia ni. Ni slot ni.
bila dah sambung dah pada sheath ni, sini ada 3. Sini dah ada 3 urat wayar. Yang warna hitam ni kita kena loop ke grounding body. Yang pink dengan orange ni, yang ni untuk left dengan right pada sheath switch dia. Yang ni yang kita akan sambung dekat gear knob nanti. Wire yang ni akan loop dengan wire kabel warna hitam dalam ni untuk kita buat grounding pada steering . Sekarang ni kita kena buka 3 skru ni yang belakang steering ni, sama je macam nak pasang autocrew. Sebab kita nak trace wiring bawah setara kabel ni. Cara nak buka dia, soket di tepi ni. Ramai yang tanya macam mana nak soket. Kita soket di tepi ni. Keras sikit sebab dia barang-barang dara je. Okay. So bila dah boleh buka, cabut yang macam ni. So nanti yang kita akan trace wire untuk ke pedal shift dekat soket ni. Atau sama je dekat pasang autocrew itu pun sini lah. Okey, lepas siap pasang steering ni, yang soket pedal shift ni masuk je sini balik. Okey. Lepas pada tu, yang hitam ni macam biasa, nanti kita akan loop sekali dengan screw body untuk sekali dengan autocrew punya. So dekat sini ni kena trace wire, kena buat continuity test. Orange ni akan pergi ke wire warna hijau bawah ni. Wire warna hijau bawah ni. Lepas tu warna pink ni akan pergi ke wire warna putih. So dekat mana sambung? Tengok bawah ni . Ni sambungan dia. Putih atas, hijau bawah. Autocrew dia sebelah sana. Autocrew dia sebelah sini. Autocrew sebelah sini. Pedal shift sebelah sini. Okey Okey. Lepas dah sambung hijau dengan putih ni, masukkan balik soket pedal shift ni. Yang ni saya dah pasang siap-siap dah cruise control boleh refer pada video tutorial saya sebelum ni . Okey, yang kita sambung wire soket putih ni, yang warna hitam tu, yang untuk grounding body, kita loop sekali dengan tempat point yang kita grounding autocrew ni. Lepas tu kita pasang je semua soket balik. Kemudian kita pasang je airbag balik. Okey. Bila kita dah sambung dah semua, nak pasang airbag ni macam ni . Okey. Untuk cabut airbag, macam ni . Nampak ni, yang warna kuning ni, coket yang naik atas. Lepas tu
angkat je. Macam tu je. Nak pasang balik, tekan. Tu je. Lepas tu ni wire soket horn, sambung je. Okey, bila dah kemas, pasang je balik. Make sure dalam ni semua kemas dah, semua dah ikat skru, semua dah okey. Baru pasang. Nak kemaskan dia, tekan je. Okey, bersambung part 2 kita. Okey, sekarang ni bila kita dah siap dah pasang belaka steering ni, lepas tu macam ni, cruise control pun saya dah sambung dah. Dekat bawah steering ni pun saya dah sambung dah. Yang soket cruise control. Lepas tu hijau dengan putih ni pun saya dah sambung dekat soket hitam ni. Okey. Lepas pada tu, okey. Lepas pada tu kena cabut yang ni kena cabut yang silver ni. Yang silver ni nak cabut dia, tarik je. Okey. Tarik je. Dalam ni akan ada 2 skru. Dekat sini satu. Lepas tu dekat sini satu. Soket saiz nut saiz 10. Lepas tu dekat sini satu. Dekat sini satu skru. Lepas tu satu lagi. Yang ni kena buka kat ni. Yang ni kena buka. Skru dia ada kat sini. Lepas tu dekat bawah ni satu. Ni. Dekat bawah ni satu. Kena buka. Okey. Lepas buka yang silver, buka skru tu, yang ni angkat je. Angkat je. Tombol atas ni tombol ni pulah je. Lepas tu cabut. Yang ni kena buka yang depan ni dulu. Depan ni cukir je. Cukir tarik keluar. Cukir tarik keluar macam ni. Lepas tu yang ni angkat je. Angkat tapi jaga dia ada soket bawah. Okey. So sekarang kita dah buka dah dekat bahagian gear knob ni. Untuk tepi pin ni pun ada tak. Kena buka pin ni. Tarik je. Wire yang kita pasang tadi tu, wire yang kita pasang tadi tu ikat je dengan wire body asal. Macam auto cruise tu. Macam auto cruise tu lalu ke bawah ni auto cruise. Lalu ke bawah ni tembus ke sebelah kanan. Lepas tu yang gearbox yang hijau putih ni, lalu je biar masuk dalam tu. Nampak tak? Yang masuk dalam tu. Lepas tu cover ni kita kena tarik sikit. Tarik, angkat. Okey, tarik, angkat. Lepas tu wayar putih hijau ni masuk je. Masuk. Okey, dekat tepi gearbox ni. Dekat tepi gearbox ni kita kena cabut soket. Kalau pasang, tu soket putih tu. Soket putih tu kita kena cabut. Tarik ni sikit. Tekan klik, tarik je. Tarik je soket ni. Okey, tarik keluar. Okey. So wire warna
sini ni, pada soket ni kita ada wayar warna ungu, hijau, biru, putih, merah. Untuk pedal shift kita akan loop wire dekat biru dengan merah. Pada point soket, kalau daripada merah ni, nombor 1, 2, 3, biru yang tengah. Nombor 3. Okey, nombor 1, wire merah ni akan sambung dengan wire warna hijau. Nampak? Okey. Lepas tu biru ni akan sambung dengan wire warna putih. Wire warna putih ni. Okey. Wire biru dengan merah ni lukakan sikit je. Jangan potong habis. Luka je dia punya insulator tu. Nampak besi dalam tu. Terus loop dengan wire ni. Loop, lepas tu tape cable tie untuk kita secure dia. Okey. Lepas bila kita dah sambung dah, masukkan balik dekat point soket tu. PMP je. Tolak sikit. Okey. Bila kita dah see dah semua. Okey, kita masukkan balik je pada soket asal dia. Tolak balik. Okey, sampai bunyi klik. Sampai bunyi klik tu means dia dah okey. Lepas tu kita pasang balik je semua yang kita dah relay ni. Okey, Assalamualaikum. Bersambung kita part nombor 3 pula ni. Dah siap pasang belaka dah. Ni pun semua kita dah pasang siap dah belaka dah. Good as new Ni pun kita dah pasang semua, dah cantik semua. Okey, auto crew pun kita dah pasang. Kalau pasang sini, ni Vios PI 2019 siap dengan pedal shift dan cruise control. Okey, ni bila saya tekan ni, simbol dia akan naik sini. Nampak? Nanti bila kita jalan 40 km ke atas, dia akan ni dia akan lock speed kita boleh set. Okey. Hilau. Okey, sekarang ni kita jalan dah. Ni kita set pada D Kita set pada D je. Okey, boleh tengok sini kita main dengan ni pedal. Nampak pedal pun dah baca. Okey, kita ke depan sikit. Okey, pedal dah respon. Okey, dan kita drop gear. Sekarang kita switch ke manual. Okey. Sini dia tunjuk 1 Nanti kita gerak, kita naik. Okey. Drop gear pun boleh. Okey, sekarang kita test auto cruise pula Okey. Ni bila 40 km ke atas baru dia akan start baru dia akan start lock speed. Ni switch je.
Nampak tak kita dah set dah tu. Okay, bersila dah. Speed maintain Speed maintain. Pedal shift dah ada, auto cruise dah ada.